pengetahuan semua, penceramah kita pada hari ini, beliau merupakan pengarah sejahtera Center for Sustainability and Humanity di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Dengan segala hormatnya, dipersilakan Profesor Madya Dr. Zainal Abidin bin Sanusi. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat malam. Daniel dan yang lain, saya ingat ada pengenalan sikit ke? Terus je ya. Siapa yang Daniel, kalau saya boleh make it a bit interaktif, siapa yang bersama kita malam ini, so that saya boleh tailor sedikit kepada yang berkenaan. I hope you don't mind for me to make it a bit more interactive rather than talking alone. Boleh. Siapa-siapa kat dalam ni? Audience kita pada malam audience ni, audience kita mereka merupakan pelajar dan juga guru-guru sekolah. Sekolah daripada mana? Sekolah dari area-area selatan, area Negeri Sembilan, Melaka, Johor dan sebagainya. And also di antara audience juga ada juga kaki tangan Pusat Hubungan Antarabangsa IYC. Okay. Diorang ni datang on voluntary ke? Macam mana ni? Mereka ni semua dijemput. Dijemput? Okay. Daripada kalangan? Daripada I'm sorry? Dijemput daripada kalangan siapa? Who are these people? Are they the very specially dedicated environmentalist ke, aktivis ke, siapa daripada ni? I'm sure that Syahira dia lebih pakar untuk jawab soalan ni kerana beliau juga merupakan program director untuk program ini. So Syahira, give me some background sikit. Who are these people so that I would not be talking at university level ke, which level should I do? Mereka merupakan pelajar sekolah usia daripada tingkatan 4 ke tingkatan 6. Okay, alright. Pelajar dan juga guru-guru lah yang kebanyakannya usia belia juga. Okay, so IYC ni jemput random ya? Ya. Okay, alright. Okay, alhamdulillah, thank you so much. Saya sangat impressed bila saya tengok tadi nama dia menggambarkan seluruh sungguh-sungguh satu Malaysia. Sebab saya dah biasa jarang dapat ada nama Nega, ada nama siapa lagi ni, Sashin, walaupun gambarnya gambar Jepun. Ada Janani Mano, that would be interesting. Ada juga, I think, let's see see who is around. I guess any Ming Yotai ni, I'm not sure, nampak macam cikgu. Ya, Doktor, saya wakil daripada Majlis Belia Malaysia. Oh, okay, alright. Kita ada student Chinese? Student Chinese? Tak ada ya. Okay, alright, okay, insyaAllah saya mulakan. Terima kasih atas jemputan, sangat menarik, saya teruja walaupun daripada pagi tadi dah bercakap banyak, ataupun cakap banyak ke banyak cakap ke tak tahu ya. Dan daripada pagi memang cerita SDG je lah, daripada pagi sampai ke tengah hari, sampai ke petang, sampai ke malam ya. But cerita SDG ni satu cerita yang serius, Sustainable Development Goal. But saya punya pendekatan biasanya kalau saya lebih prefer interaktif ya. Saya jenis yang nak bagi lecture saja ni bukan sorry, not that that way of doing. So do expect siapa-siapa yang ada tu, kalau saya sebut nama tu ataupun voluntary, sangat cantik lah, lagi bagus ya. Ada cikgu ke, kalau saya boleh tahu ada siapa cikgu kat sini kot? Yang mana satu cikgu ni ada tak? Ada Doktor, ramai cikgu dalam 10 orang. 10 orang cikgu. Minta maaf sebab video tak on, saya tak tahu mana satu cikgu, dan wajah pun semua muda-muda belaka yang ada pun. So kita semua sebaya. Belia semua hari ni. Okay, alright. Amza ni macam muka cikgu ke, muka officer ke, muka apa ni? Unmute. Muka pelajar. Okay, alright. Loh when you cikgu ke siapa? Loh, are you a teacher? Are you a grandmaster? Or are you a prime minister? Are you a minister?
Okay. Anyway, alright. So let me slowly start ya. Saya bila si Daniel kata ada daripada Johor, so let me show this to start with. This one. Alright. Pencemaran sungai bahan kimia dipercayai dari lokasi lain. Right. Siapa yang boleh yang follow cerita ni? Ada yang mengikuti kisah-kisah ini. I think dulu Kim kita dah dengar Kim sangat panas ceritanya. So sekarang ni keluar yang baru pula. Sungai apa namanya ni? Apa nama sungai ni? Lupa dah. Sungai Tawakal. Sungai Tawakal. Tapi kelihatannya mereka ni memang tawakal membuang sampah di dalam sungai tersebut, menyebabkan keadaan sangat membahayakan. Why do I start with this? Because usually when we talk about SDG, Sustainable Development Goal, kalau bahasa Melayu dia, Farhan, do you know what is SDG dalam bahasa Melayu? Siapa tahu saya belanja air Premium Mocha ni. Tajaan Premium Mocha. Melayunya. Tu orang putih, orang Melayu dia. Pembangunan Lestari. Okay. Pembangunan Mapan. Okay. Dia sama juga dengan Malaysian Premier League. Matlamat Pembangunan Lestari. So dia ada, the goal is the word M, Pembangunan Lestari. Kita pakai kalau UIA kita pakai Lestari. Ada orang pakai Mapan. Alright, MPL ataupun SDG. Tapi SDG saya tanya Syairah kenapa tak pakai nama Melayu? Dia kata SDG tu dah agak glamour sikit lah. That's most accepted. Alright, okay. Biasanya orang duk bayangkan kalau SDG itu cerita environment, but no, memang sebahagian daripadanya, tetapi sama penting ketiga-tiga komponen. Dia ada ekonomi, dia ada alam sekitar, dia ada sosial. Dan ini yang paling kritikal difahami kalau dalam konteks SDG. Because SDG is beyond environment, beyond cerita Sungai Tawakal, beyond cerita Sungai Kim, beyond cerita durian punya plantations, dan macam-macam cerita alam sekitar lain yang kita biasa dengar. Dan yang utamanya, sebab tu saya highlight tadi, ada tak Chinese dalam ni, ada tak Indian dalam ni, ada tak Melayu dalam ni, sebab satu komponen utama dalam konteks SDG Pembangunan Lestari adalah SDG 16 dan SDG 17. SDG 16 adalah institusi yang kukuh, harmoni dan peace. Dalam Malaysia, perbincangan yang ada ketiga-tiga ini tidak banyak. Selalunya Melayu bincang Melayu saja. Indian, Chinese. So that's why saya sangat-sangat teruja bila ketiga-tiganya ada. Sebab ada issues, racial issues for example, dilihat sebagai sensitif, tetapi inilah isu yang sangat utama dalam SDG. So sekarang ni saya nak supaya bagi adik-adik semua kan nampak macam Nurul Saidah, semua muda-muda semua. So, tapi Nurul Saidah ni officer AYC kot. Sorry Nurul. Sebab saya tengok AYC KL dengan student. Nega, where are you from, Nega? Hi sir, my name is Neha and I'm from SMK Bandar Baru Sungai Long. Nekha, okay. Right. Sekolah mana? SMK Bandar Baru Sungai Long, Kajang. Oh, Kajang, okay. Sungai Long tu ada sungai ke tak ada? Ke dia nama dia? Dia sebenarnya dia ada loji tau sir, macam sikit je, macam kecil je lah loji tu, macam tu je. Okay. Questionnya, is the loji in a very sustainable situation? Yes. Yeah. Okay. Be careful, take care of that loji. Otherwise you'll be drinking unsafe water. You might be drinking on unsafe water already. Okay, let me close this one. Let me start my session and sharing. I am actually using the slide that I use for first year students dekat dalam universiti, dekat UIA. Saya harap saya boleh guna the kind of campurizations that I'll be using. Is that okay? Between Malay and English. I'll try to. I was born in UK, Ulu Kelang, but I try to campurkan bahasa Melayu dan bahasa Malaysia supaya kita sama menghargai. Boleh Saya wonder Janani Manau ni daripada Sarawak tak? Janani, where you from? Tak ada dia. It's okay. Alright. Let me share my screen.
Can the organizer, Syahda, can you enable me? Tadi dah boleh. Okay, alright, it's on already. Alright, okay. Adik-adik yang saya kasih, cikgu-cikgu, maaf saya tak sempat kenalan mana satu cikgu, but I'll start my sharing. What I'll be doing tonight. Let me smaller the screen. Okay. Let me start this one. Okay, alright. Saya tak salute, tak give salutation kepada IYC punya wakil tadi sebab saya tidak dimaklumkan siapa yang ada. Anyhow, terima kasih pada officer yang menjemput dan juga officer IYC yang ada. Alright, so malam ini sekejap saya tutup pintu sekejap. What I'll try to do is to make it very interactive, and at the same time I'll try to make it fun a bit by not making it very formal and interactive, because pukul 9 malam and Friday night we should not be taking these very heavy subjects, although it's heavy issues. Okay, the way I'll be approaching this subject is that I regard semua participant. Daniel, is this the same participant yesterday before this, or is this a new participant? Or anyone knows? Neha? Yes, it is the same participant. Okay, all right, great. So what was the topic before? Topic before this Allahu Akbar. Feel lah, tak ingat. Gagal ujian. The topic before this it is regarding kalau bukan sekarang bila lagi, meaning if we don't act now regarding SDG, bila lagi kita nak act. Okay, alright. What's the other topic, Aisyah? Is that all? I mean, it's only one topic? So far baru satu sesi je, Doktor. Oh, satu je? Okay, alright, okay, good. Okay, alright. I treat all 50, how many of you here? 50, 51 or 50? Yeah, 59. So it's a good number. All 59 of you, tak kira lah cikgu ke, pelajar ke, darjah form 4 ke, form 6 ke, we all have the same responsibility. Okay, kepada alam sekitar, kepada peers in terms of social, dan kepada masyarakat, pada societies, and then waktu yang sama juga, kalau bukan sekarang bila lagi, maknanya yang sama. Saya sambung daripada yang sebelum ini, you are the agent of change, and be the change that you would like to see, and that's what Gandhi punya quotation, be the change that you would like to see. Jangan harapkan orang lain, jangan harapkan politician, jangan harapkan kerajaan, jangan harapkan whoever lah, melainkan diri sendiri dahulu. Orang lain kalau dia buat, okay, alhamdulillah, thank you. But if they don't do it, you are the one. Why? For the Muslim, for example, and even for other religion as well, you are responsible on your own actions, right? And for the Muslim especially, your actions, your words today, before this, tomorrow, will be questions later on. And I believe the same concept with Hinduism and Christian and Buddhism as well. All right. For that reasons, I'm treating now every one of you is an agent of change. So maknanya malam ini bila saya dah habis bercakap ni, tanggungjawab saya selesai, Aisyah, that now sekarang I'm passing the responsibility to you. Maknanya lepas ni kalau malaikat tanya saya akan cakap bahawa no, saya dah lepas kat Aisyah tanggungjawab untuk jaga alam sekitar. So dia lah jawab. saya dah selesai semua. Alright. Okay. Alright. Now, before we get to all other topic, Hakimah, soalan pertama saya yang kita sama-sama fikir, tak perlu dijawab, sama-sama fikir, kita renung balik, kalau yang form 4, form 5, form 6, dan yang dah jadi cikgu, cuba tengok balik pendidikan yang kita terima selama ini, bila isu besar sekarang ni isu COVID, isu besar sekarang ni isu alam sekitar, isu besar sekarang ni isu politicians yang kadang-kadang kita kecewa tidak membuat keputusan yang sewajarnya dan tidak membantu pelaksanaan dan sebagainya. Kaitkan semula dengan pelajaran yang kita terima di sekolah.
apakah pelajaran yang kita terima itu berkait ke tidak dengan apa yang kita terima dan apa yang terjadi di luar, apa yang terjadi sekarang. Okay? Ada civic education, ada ethical education, moral education, tetapi kita tahu morality punya subjek, ethical punya subjek is not the subject that is a very famous subject. Ya, subjek yang kadang-kadang kita rasa kita nak dengar tak dengar pun, kelas pun kadang-kadang pergi ke tidak. Ya. So satu saya mohon reflection adalah sebelum kita cerita sekolah SDG yang sepatutnya sekolah tentang all these things, insya-Allah will be addressing that. Why? Because sekolah yang ada sekarang mungkin sesuatu yang tidak menyentuh perkara-perkara yang menjadi masalah sekarang ni. Kita sibuk untuk skor matematik, kita sibuk untuk skor fizik, kimia, bio dan sebagainya. Dan terlupa tentang pelajaran yang lain. Ya? Tentang isu semasa, tentang isu sebenar masalah yang kita hadapi. Ya? Adam, where you from? You students? Adam Danish. Me? Yeah. Ke LYC? SMK Jalan 3, Bandar Baru Bangi. Oh, okay, good. Yeah. Alright. Form 6? Form 5? Form 4? Form 4. Okay, good. Form 4. Wah, nampak macam Form 6 dah. Alright, good. Thank you. Ramai Form 6, maknanya kalau Form 4, Form 6 ya. How do I receiving the message of like waiting room, etc. Okay, itu soalan pertama ya. Now, please reflect because sekolah SDG ni sepatutnya memberikan pendidikan yang sepatutnya. Ya, kalau sama je cerita yang saya cerita malam ni dengan apa yang diterima kat sekolah, then no point. Ya, and there's no difference between sekolah SDG dan sekolah bukan SDG. Okay. Yang kedua, sekolah apa tadi? Hanzalah, sekolah mana Hanzalah? SMK Jalan 3 sama dengan sama juga ya. Sekolah SMK 3. So sekolah SMK Jalan 3 ada mengajar tentang alam sekitar. Did you learn about alam sekitar? Tak much. Dekat perjumpaan kelab juga. Ya, kelab, dekat kelab level saja. Padahal kelab tu berapa jam sangat. And you spend pukul 8 pagi sampai pukul 1 petang. So you only touch very minimal aspect of alam sekitar. Padahal sekarang ni masalah besar ni masalah alam sekitar. So kenapa tidak ada kaitan, tidak ada pelajaran tentang alam sekitar dekat sekolah in a very serious way so that it leave a lot of lessons to the students. Ya. Kenapa tak ada macam tu? Ya. So maknanya soalannya adalah adakah pendidikan sekolah kita, universiti kita pun sekali mengajar benda yang berkait dengan society, yang society diperlukan di luar, ataupun sekarang ni benda ni menyediakan kita untuk jadi robot-robot di industri. Robot-robot di kilang, robot-robot juga di bisnes-bisnes. Ya. Maksudnya menyediakan kita untuk alam pekerjaan saja. Tidak menyediakan kita kepada menjadi warga negara, menjadi orang yang concern pada society dan pada alam sekitar. Hanya peringkat kelab. Habis kelab, habis cerita. Ya. Alright. Itu berkait dengan soalan yang ketiga. Ya. So soalan yang keempat pun sama juga sekarang ni, sebab sekarang ni saya nak mengajak setiap orang berfikir balik semula, reflect balik semula. This is a common ground. Education yang kita terima, sekolah yang kita pergi hari-hari, apa yang diajar? Okay? So itu yang menjadi asas perbincangan. Dan of course dalam konteks agama, yang mungkin dalam konteks ini Islam, but we talk about agama. So dalam konteks agama, apa peranan agama dalam membentuk nilai-nilai berkait dengan pembangunan lestari? Okay? Alright, so that is the common ground, that is the questions yang saya harap kita sama-sama renungkan. Alright, in order to start making it a bit more interactive, yeah, if I can ask Shu Razali, can you answer, what is your response to any of the questions? Are you happy with the education system that we receive now? Ke cikgu ni, nampak macam cikgu sikit? Cikgu. Okay, cikgu. Okay, cikgu. Lagi sesuai saya tanya ke cikgu. Okay, cikgu. Cikgu rasa pendidikan yang cikgu bagi sekarang ni kaitan tak dengan cerita Kuala Langat, Sungai Tawakal tu yang sudah tercemar dengan kesediaan dengan COVID? Ada tak persediaan tersebut dalam silibus cikgu mengajar? Saya rasa kurang sebab sekarang if you are aware dekat sekolah kita dah tak ada civic. Memang subjek civic kita dah tak ada lah. Kita masukkan juga. Oh, habis tu? Civic tu dimasukkan dalam subjek bahasa. Mungkin ada macam non-textbook based lesson macam tu. Jadi kalau ikutkan saya rasa kurang lah kita memberi pendedahan kepada murid-murid tentang isu-isu semasa.
sebab kita banyak nak kejar silibus kan, itu je lah yang saya rasa. Awak jadi lagu tu cikgu. Pasal apa jadi lagu tu? Macam mana? Kenapa jadi macam tu? Sebab kita nak dia score akademik ke? Pasal apa jadi macam tu? Ya, saya rasa memang kita banyak nak score akademik lah. Sebab itu je macam tali pengukur untuk pencapaian murid-murid. Ya, tapi kemenjadian pun pengukur juga kan? Betul. Tetapi dia tertinggal sebab orang tak exam pasal alam sekitar kan? Dia ada exam. Okay, alright. So maknanya sekarang ni pelajar-pelajar yang ada, ya adik-adik yang ada, inilah isunya sekarang. Kenapa pembangunan lestari menjadi, kenapa tidak ada pembangunan yang lestari sekarang ni? Sebab kita dah tak ajar lagi dah. Benda-benda tentang alam sekitar, tentang nilai itu bukan serious education. Itu hanya bila kelab-kelab yang berminat, masuklah kelab-kelab alam sekitar. Ya, kalau tidak tak ada. Ya, alright. But that is a very serious issues. Ini yang saya katakan bahawa pendidikan kita tidak lagi menyediakan kita dengan nilai dan menyiapkan kita untuk menjadi citizen yang atau warga negara yang concern pada alam sekitar. Kalau tak jadi macam siapa tadi yang kelab alam sekitar, kalau dia tak masuk kelab alam sekitar, tak adalah dia nak cerita pasal alam sekitar. Ya, ada sikit-sikit lah mungkin dalam tadi bila Cikgu Shu cakap tadi, mungkin dalam subjek bahasa adalah sedikit sebanyak, but I don't think you will leave a lot of a strong spot on the character of the students. And this is nothing new, ya, dan inilah keadaan kita sekarang ni. Pendidikan kita tidak lagi mengenengahkan nilai, tidak lagi melihat perkara yang real. Kita lebih kepada supaya mereka ni dapat 11A, 10A, 12A, sebanyak-banyak A, semua A. Tapi dia dapat A, dia keluar je sekolah, terus buang sampah. Ya? So maknanya tidak menjamin bahawa A yang dia dapat itu tidak menjamin a good character. That's why it says that you can produce excellent without a soul. You can score highest perfect score for your SPM ke, STP ke, but you are not necessarily a good citizen. Dan inilah yang menjadi masalah, menjadi punca kenapa tidak ada pembangunan lestari. Yeah? Alright, so I'll go slowly to the issues of sustainable development. What and why sustainable development? Kenapa kita perlukan pembangunan lestari? Okay, alright. Saya rasa semua dah biasalah tengok cerita plastik botol ni, kita dah biasa dengar. Sekarang ni cerita Kuala Sungai tadi tu, Kuala Langat punya cerita sekarang ni, Forest pun cerita, banyak sangat sekarang ni. Tetapi this is nothing new. Every year, inilah cerita ni. What happened? Penyelesaian yang sama yang kita cuba pun tak jadi juga. Malah sekarang ni, kalau tengok nanti, makin banyak spesies haiwan yang hilang, makin banyak kawasan yang botak, disebabkan the greediness of people. Dan plastik botol ni pula semakin orang dah tak kisah, campak je. Dan akibatnya, kalau kita tengok itulah masa yang diperlukan untuk decompose, untuk barang-barang ini di-recycle ataupun menjadi bentuk yang natural, yang di mana alam sekitar kita, planet boleh pick up dia semula sebagai natural component. So maknanya sekarang ni cara hidup kita sekarang ni sangat tidak lestari. Dengan plastik waste, semua orang tahu benda ini. Dan tapi itulah apa tindakan kita. Kalau saya tanya, katakan siapa sekarang ni ada if I can Muganesh. Okay. Yes, sir. Hello. How many mineral bottle you use every day or every week? Maybe 2 or 3. Where do you throw them? Maybe in basket. Be honest. Basket, sir. Basket saja. Is the basket the separate one or the same all in one? The all in one. All in one, yeah? Okay, now, all right. So, is that sustainable? I don't know. Will that spoil the environment? Will that help the environment? No, I don't know, sir. Okay, all right. Do you know that how long does it take for that plastic bottle? I skip that one. For that plastic bottle yang you pakai, mineral bottle tu, how long does it take untuk jadi kompos mula? Untuk sesuai untuk diterima oleh alam sekitar. Do you know how long does it take? Satu plastik botol tu untuk boleh diterima dan ditanam secara alami kepada planet. Do you know how long does it take? That also maybe 100 years. 500 years.
or forever. Oh. Okay, 4 to 500 years. Look at this one. Okay. So imagine, jangan main-main ya, maknanya satu botol aja tu kalau kita tak treat it properly, it take 500 years. So that's why alam kita, bumi kita dalam keadaan yang nazak. Why? Because we are not treating properly. So that is why it cause a lot of environmental problem. Okay, alright. So tetapi dalam konteks SDG, dalam konteks pembangunan lestari yang lebih luas, bukan cerita ekologi saja, bukan cerita alam sekitar saja, yang bawah tu. Tapi dia adalah cerita ekonomik juga. Kenapa ramai B40 dekat Malaysia? Kenapa T20 ada 20% dan kita ada 40% lagi M40? Nurul Atira, do you know what am I talking about? T20, M40, B40? Nurul? Risha? Tak ada yang ni. Anyone knows what am I referring to? T20, M40, B40. Pendapatan sir. Macam orang yang pendapatan bawah 4,000 tu M40, lebih tu B40 macam tu. Okay, alright. Siapa tu? Siapa cakap tu? Ni. Neha. Okay, Neha. Exactly, ya. Satu komponen penting dalam pembangunan lestari adalah memastikan bahawa semua orang hidup dalam keadaan economically stable. But reality is not, ya. Dalam masyarakat Malaysia, 20% yang top 20, 40% lagi yang middle income, yang B40 yang duduk bawah ni 40%. Now after COVID, the things get worse. So T20 I think maybe 5 to 10% dah turun kepada M40. Maknanya lebih ramai orang kaya-kaya dulu tu, yang kerja macam-macam ni lah, kereta 4 biji, 5, 6 biji, dah turun kepada M40, M40 dah turun kepada B40. Dalam kata lain, dalam konteks pembangunan lestari, apa yang berlaku adalah orang miskin makin ramai. Not only sebelum ni dah memang isu ketidakadilan sosial, ketidakadilan ekonomi, sekarang ditambah pula dengan COVID makin menjadi masalah. So sekarang ni kalau soalan yang diperbincangkan sebelum ini, kalau bukan sekarang, bila lagi? Apakah saudara-saudari tidak terpanggil bila tengok orang kehilangan anak-anak yang yatim piatu tiba-tiba 1950 at least budak-budak yang tiba-tiba jadi yatim piatu. So imagine sekolah dia ke mana. So ini cerita pembangunan lestari, sebab tu saya nak berikan gambaran bahawa pembangunan lestari yang kita cerita ni bukan cerita alam sekitar saja. Yes, it is one of it, cerita plastik botol, yes, one of it, but cerita ketidakadilan ekonomi, maksud inequality, ketidaksamarataan antara orang yang kaya dan orang miskin sebahagian besar. So itu cerita dia, Alright. So yang seterusnya, komponen yang isu yang kita dilihat sebelum adalah cerita sosial, Saya sure, kalau kenapa sekejap saya cuba tanya, saya cuba check dalam ini ada tak student Chinese, Dr. Maliki, terima kasih kerana bersama. Boleh atau dia boleh, Alright. Janani, if you don't mind, where are you from? Hi, I'm from Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Yes, I'm so sorry again. I'm so sorry I couldn't respond just now. My Wi-Fi is really weak. Okay, fine. Nama tu agak unik. So boleh saya tahu Indian ke, Malay ke, Chinese ke, or different, yang lain ke, tribe lain ke? Saya berbangsa India. Okay, alright, okay. Do we have Chinese in the group? Among the audience, students, ada tak? Selain daripada LOS tadi, IYC, tak ada, Alright, saudara-saudari yang saya kasih, one of the component of unsustainability is that dalam kalangan kita, which I think IYC is addressing this as well. Kalau tengok video Dr. Maliki bercakap tadi, salah satu sebab yang menyebabkan ketidakstabilan sosial di kalangan kita adalah kerana kita tidak cukup interaksi antara Cina, India dan Melayu.
Dan ini adalah salah satu komponen dalam pembangunan lestari. Saya akan rumuskan kemudian nanti tapi sekarang ni saya nak highlightkan issues. Bila kita cakap pasal pembangunan lestari itu, kalau tengok daripada 1 sampai 17, bukan cerita alam sekitar saja. Dan malah dalam konteks Malaysia, cerita sosial ini, cerita racial issues, cerita economic inequality lebih kritikal atau sama kritikal dengan cerita alam sekitar. Tapi kita tak address. Dan kerana apa dia sebenarnya ni sensitif, benda ini cerita politician, tidak. Ini cerita sebagai saudara-saudari, sebagai pemimpin masa depan, inilah masa untuk membincangkan. Saya selalu tanya, kalau kalangan student saya tanya, saya minta dia check handphone dia. For example now, Neha, how many Malay close friend that you have? I have quite a lot. Okay, good. Yeah, That's why you are here. I'm not surprised. What about Chinese? Also same, sir, because I'm living in a school where, I'm studying in a school where majority are Chinese. So yeah, plenty. Good. Okay, good. Hanzalah, do you have close Indian friend or close Chinese friend? No, sir. Okay, alright. So saya tak tahu kalau approach saya adalah kita sudah lepas zaman di mana kita tak berani cakap benda-benda begini. Pada saya inilah benda yang sebenarnya kalau kita nak bicara pasal bangsa Malaysia yang baru, budaya yang baru, Cikgu Shu, kena galakkan benda begini. Sebab kita biasa hidup, saya sendiri dekat UIA, saya belajar di UIA, hidup saya dengan Melayu daripada sekolah rendah sampailah ke universiti, Melayu. Jadi bila saya dah start kerja dekat London misalnya, masa 3 tahun tu barulah saya start kenal dan rapat dengan pelajar-pelajar Chinese dan pelajar-pelajar Indian. And I feel I miss a lot. I'm missing a lot about the solidarity, keunikan, keindahan budaya bangsa Malaysia. Dan inilah salah satu komponen yang saya nak highlightkan bahawa the third component that we talk about when it's pembangunan lestari adalah you need this. Tidak lengkap kefahaman tentang pembangunan lestari selagi saya tak boleh convince you that an important component of pembangunan lestari adalah social sustainability. Okay? Alright. Kalau saya nak luaskan lagi perbincangan tentang economic sustainability tadi, wajarkah selepas 64 tahun kita masih lagi ada pemandangan sebegini? Di kala mana kita bangga dengan KLCC, kita masih ada lagi gambar yang kiri dan bawah itu. This is not exaggeration, it is happening. Program bersamamu sejak saya lahir sampai ke sekarang masih ada lagi. Selepas 64 tahun merdeka, kita masih lagi ada isu yang sama. So this is what we call pembangunan yang tidak lestari, especially from the perspective from lensa economics. Kenapa jadinya begini adalah kita punya development pattern, kita punya pembahagian dan kita punya penekanan, dan pembuat dasar kita tidak memberi penekanan yang betul-betul yang serius terhadap betul-betul menghapuskan SDG 1 dan SDG 2, kemiskinan dan juga kelaparan, dan juga SDG lain. Sebab tidak adil untuk kita bermewah-mewahan dalam waktu yang sama kita masih ada lagi golongan miskin P40 yang seperti dalam gambar rajah ini. So ini yang saya nak sampaikan mesej bahawa paling tidak bila keluar nanti fahamlah bahawa bila kita cerita pasal pembangunan lestari, isunya bukan sekadar cerita Sungai Tawakal di Johor, bukan cerita Sungai Kim, bukan cerita plantation durian yang di raid sebelum ini, yang menjadi isu sebelum ini. Alright. Dan termasuk juga dalam cerita pembangunan lestari ini adalah cerita SDG number 3, which is health. Tentang bagaimana well-being, healthy and well-being. Kita rakyat Malaysia ni kalau tengok dekat sini walaupun ini 2011, saya rasa statistik mungkin masih sama juga. Malaysia ni number 1 in Southeast Asia for obesity. Tengoklah cara makan kita. Muslim for example, kalau bulan puasa yang sepatutnya puasa, masa itulah pembaziran ganda, sampah bertambah. Pembaziran food waste double in bulan puasa. Right? So ini adalah faktor-faktor nak membayangkan bahawa
inilah keadaan pembangunan yang tidak lestari. Maknanya memang kita bangga kita maju dan sebagainya, tapi dalam waktu yang sama kita ada orang miskin, kita ada pembaziran sampah, kita ada pembaziran makanan. Dalam waktu yang sama kalau di KL itu gelanjangan, ya, ada siapa-siapa yang terlibat dengan NGO, these are the issues, ya. Alright, saudara-saudara yang saya kasihi, dalam waktu yang sama di negara di developing countries, di least developing countries di Afrika misalnya, ketika Malaysia menjadi number 1 in obesity, dan kita kaitkan dengan makan banyak lah, ya, 1 daripada 10 kanak-kanak meninggal sebab tak cukup makan. Okay? Jadi renungkanlah, ya, kalau yang Muslim, saya mohon, ya, tanya di sini kalau sebagai tanggungjawab kita kepada jiran kita dan pada agama lain sekali, ya, ke dalam agama Hindu pun, agama Buddhis pun sama juga, ya, persoalannya adakah kita menunaikan tanggungjawab kita, ya. Alright, so this is just to illustrate further di konteks global, ya, kos untuk menanggung seekor lembu ni sama dengan ataupun lebih mahal daripada pendapatan orang Afrika nak jaga lembu dengan seorang manusia. So ini isu pembangunan tidak lestari yang kita kena address dan kita kena sedar, ya. Dan of course lah, bila saya sebut kataan inequalities tadi, banyak sangat inequalities, ya. Saya selalu kalau perbincangan yang lebih dalam, saya akan bangkitkan isu sama ada cerita kota di kalangan pelajar, di kalangan pelajar-pelajar pendidikan, ya. Cerita kota yang diberikan untuk Bumiputera, non-Bumiputera, sama ada patut diteruskan dan sebagainya, kerana isu ini adalah isu benar di luar sana yang perlu dibincangkan, ya, yang perlu difahami dan perlu dipersetujui. Tapi kita melihat ini sebagai isu yang sensitif, ya. So saya nak gambarkan bahawa bila kita bercakap pasal pembangunan lestari, ya, seperti mana tujuan utama sekolah SDG ini memberikan gambaran kefahaman yang lebih mendalam, ya. Konsep pembangunan lestari itu adalah pembangunan sebagai pembangunan yang membolehkan generasi semasa memenuhi keperluannya tanpa mengkompromikan kemampuan generasi mendatang bagi memenuhi keperluan mereka. Maksudnya di sini, Hanzalah, ya, dan yang lain juga adalah kalau sebelum ini mungkin kita mudah nak pergi tengok sungai, nak pergi masuk hutan dan sebagainya. Tapi sekarang ni untuk melihat binatang-binatang yang kita biasa lihat waktu di kampung, kena pergi ke zoo negara. Zoo negara pun sekarang ni orang tak pergi sebab COVID lah. Tapi sebelum ini pun untuk orang ke zoo negara itu pun minatnya tidak situ dah. Dan tidak, ialah waktu saya di Jepun, saya 7 tahun dekat Jepun, ya. Kalau di Jepun tu saya pernah tanya seorang pelajar Jepun, umur 21, kali terakhir dia tengok ayam hidup adalah 15 tahun yang lalu. Ya, sebab dia hidup di Tokyo. Maknanya sekarang ni pembangunan di Tokyo itu telah menjauhkan dia daripada peluang untuk dia melihat alam sekitar, hidup tengok binatang dan sebagainya. Dan itu jugalah yang berlaku kepada kanak-kanak di Malaysia sekarang. Nak tengok sungai, nak ni kena pergi jauh. Itu pun kalau masih bersih lagi. Ya, nak tengok binatang dan sebagainya semua kena pergi zoo macam cakap tadi. Maknanya dan orang pun sekarang ni dalam keadaan hutan yang makin banyak ditebang dan tidak ditanam semula dan sebagainya, itulah harga pembangunan yang kita bayar. So sekolah SDG ini pada saya nak berikan kefahaman bahawa this is not the way that we should have the development. Sebab sekarang ni kalau kita boleh tengok pun yang mana yang duduk kat apartmen apa semua pun dah semua dah nak kembali semula kepada hijau. Dan dapat bercuti, masuk kampung, masuk homestay di kampung, masuk kawasan hutan dan sebagainya, itu satu nikmat dah. Sebab benda tu dah hilang dah sekarang. Dah tak ada. Sebab apa? Sebab harga pembangunan nak bangunkan KLCC tadi. Ya. Alright. Jadi rumusan daripada yang saya sebutkan tadi adalah yang dimaksudkan dengan pembangunan lestari ialah apabila ada imbangan antara sumber yang digunakan dengan sumber yang boleh digenerasi, dihasilkan semula. Maknanya okey lah, you want to use a plastic bottle, fine, but please throw it properly. Maksudnya you have to treat it properly. Buang tutup botol itu, ya, dan buang plastik di luar tu dan letak dekat tempat dia supaya it can be treated. Ya, pengalaman di Jepun ataupun banyak di negara, benda tu sebenarnya saya tak pasti kalau saya pernah tengok, ya, ada mesinnya. So masukkan botol itu dalam mesin, you will get 10 cent. So those are the kind of thing that is a proper treatment of
mineral water punya bottle, ya. Maknanya kita gunakan itu tapi mesti dibuang secara proper supaya dia boleh regenerate semula, ya. Sumber dalam keadaan baik sebelum dan selepas digunakan, ya. Maknanya sekarang ni whatever barang-barang yang kita gunakan, plastik yang kita gunakan, you've got to throw it properly so that it can be recycled properly, ya. Integriti dan diversity system semula jadi dikekalkan ataupun dipulihkan, ya. Kenapa maknanya sekarang kalau sungai Tawakal tadi tu, kalau cerita alam sekitarnya, ya, kenapa jadinya barang kimia itu dibuang terus oleh orang industri, oleh bisnes itu terus ke dalam sungai? So that one will spoil the environment, ya. Dan juga dalam konteks diversity sekarang ni banyak spesies yang sudah extinctions, yang sudah hilang, ya, dan sudah tidak lagi dah payah nak jumpa macam tapir, ya. Have you seen tapir, Neha? Have you seen that binatang? You tahu ke apa tapir itu? Ya, saya tahu. Tapi saya tak pernah nampak in real. Saya pernah nampak di television sahaja. Hakimah, apa binatang terakhir yang pernah tengok live lately? Selain daripada nyamuk, lalat, lipas. Dekat mana-mana je ke? Dekat mana-mana? Last mungkin kucing kot sebab dah lama tak keluar rumah. Okay. Okay, alright. Okay, that's another question. Farhan, dia tengok binatang apa yang terakhir? Saya sebab tak keluar rumah, saya tengok kucing lah. Dia ada dalam rumah je. Okay, alright. Okay. So, okay. Ini satu lagi masalah. Bila COVID ni satu hal, tapi tak apa. Kita assume kalau kehidupan sebelum ini, masa you boleh keluar pun, apa binatang terakhir you tengok? Selain daripada kucing? Nyamuk dan lalat? Biasa nampak lembu lah tepi jalan. Okay. You duduk kat mana ni? Masih duduk kat kampung lagi lah? Dekat kampung lah tengah cuti. Okay, alright. Maknanya sekarang ni, bayangkan ya, maknanya orang-orang yang di bandar dah tak ada peluang nak tengok benda-benda tu lagi dah. Dan kita pun kena balik kampung dah. Ya? So maknanya sekarang ni kita dah semakin jauh dengan alam sekitar. Sebab tu semasa COVID ni lah, binatang-binatang tu keluar balik. I think you have seen that viral, right? Di mana semua binatang-binatang ni masuk bandar. Sebab apa? Sebab sekarang ni kita selama ini dah encroach into their habitat. So sekarang ni bila dah manusia tak keluar, dia orang pula keluar. So this is the reverse of that pembangunan yang tidak lestari sebelum. Nak membayangkan bahawa sungai jadi bersih, and that's what the earth need now. Ya, kalau mengikut kajian, kalau kita hidup orang Amerika misalnya, kajian ni spesifik di Amerika, kalau orang Amerika tu dia hidup dengan cara dia, by 2050 they need another 4 planet to live on. Sebab apa? Planet yang ada dah tak termampu lagi dah nak menanggung perangai mereka yang buang sampah, buang plastik botol, ya, tidak mengikut peraturannya. Right? So yang keempat, dalam memelihara alam dan wujud komuniti yang berbudaya. Maksudnya sekarang ni it's not just about the alam sekitar, ekologi, but it's also about the culture. Ya. Akhirnya tujuan utamanya adalah supaya anak cucu kita, ya, Danish, nanti kalau you kahwin, you punya anak cucu nanti, Adam Danish, ya, you punya anak cucu nanti tak adalah bertanya, bapak sungai itu apa? Right? So now nak untuk dia melihat sungai yang bersih, let me ask this question. Duduk kat mana ni Danish? You rumah kat mana? Bandar Baru Bangi. Okay. When was your last visit to any river? Lupa dah sir. Lupa dah, ya. And then have you seen any clean river? No kan? Alright, so itulah keadaannya saudara saya. Jadi bayangkan, ini tahun 2021. So bayang lagi another 5 years, another 10 years. Alright, I don't think we can get that clean river anymore. It's totally different environment, dan akhirnya apa nak jadi dengan dunia kita? Apa nak jadi dengan alam kita? So this is a serious thing yang saya rasa itulah bila macam ni saya tak tahu dekat mana kita nak belajar dan dekat mana kita nak ajar. Kalau tak ada sekolah SDG ni, Cikgu Shu Razali, Cikgu Maliki pula. Kalau tak ada sekolah SDG ni, dekat mana kita nak bagi tahu tentang kepentingan ni? Elan kita biasa dengar, ya, macam-macam lah cerita dekat TV dan kita biasa dengar, tetapi dia tak menjiwai, tak menterjemahkan dia kepada peringkat yang dia rasa sayang. Ya, dan kita tengok pun kelab alam sekitar tu pun kelab-kelab co-curriculum. Maknanya yang dia belajar daripada Isnin sampai Jumaat itu
tak sama dengan yang dia belajar daripada Sabtu dan Ahad. 2 hari je. Itu pun kalau dia belajar tentang alam sekitar. Yang 5 hari lagi tu dia belajar tentang apa. So ini cerita yang saya rasa perlu sangat untuk dilihat semula. Jadi saya harap Cikgu Shu dan cikgu-cikgu lain yang ada dalam subjek-subjek tu, tolonglah sentuh perkara ini. Sebab kalau kita tak usik dekat sekarang ni, tak ada orang lagi dah. And then akibatnya bila diorang ni jadi pemimpin akan datang, tak ada dia nak cerita benda ni lagi dah. Sama juga dengan some politician now. Masuk cerita politik kan, bagi panas sikit malam ni. Tak apalah, nanti kan Dr. Maliki kata saya topik cerita lain ya. Alright, now let me continue with this one. Oh tak apa, Nurul Saedah dia sedang memerhati bagi pihak Dr. Maliki. Fine. Okay. Alright. Okay, seterusnya kalau saya boleh tambahkan lagi sikit lagi ya. Okay, bila kita cerita pasal unsustainable exploitation resources, ini contohnya ya. 40% of our global economy is dependent on biologically derived products. Ya, maknanya sekarang ni is dependent. So apakah kita masih ada lagi these resources? Ya, 70 million hectares of tropical forest destroyed each year. Bayangkan, ya. So maknanya yang kita tengok kat Malaysia tu sikit je. Dan dia berterusan berlaku. Walaupun kita dah tahu dengan cerita climate change, kita dah tahu tentang cerita sungai yang semakin tercemar, tapi tetap berlaku juga. Pasal apa? Apa hal yang masih benda kita biarkan keadaan begini berlaku? Ya. Ming Yo Tao ni orang MBM ni wakil ya. Boleh bagi pandangan sikit apa cikgu ke officer daripada NYC ni? Cik Ming. Ya, doktor. Ya. Pasal apa kita setiap tahun ada je. Sekarang ni tu baru pagi tadi baru saya bincang baru dengan Elizabeth Wong, cerita alam sekitar, cerita sungai tercemar, cerita Kuala Langat yang de-gazetted ni. Apa hal lagi kita boleh berlaku benda ni? Ada je, tak pernah berhenti. Padahal kita tahu alam sekitar kita makin rosak. Kenapa benda ni masih berterusan berlaku? Agak-agak lah. Bagi pandangan saya disebabkan pembangunan yang tidak seimbang. Ya, dan seringkali apabila manusia hendakkan pembangunan ekonomi, pembangunan infrastruktur dan sebagainya, mereka nak kemakmuran, mereka nak membangunkan ekonomi, tapi pada masa yang sama mereka terlepas pandang dengan kepentingan alam sekitar dan pemeliharaan alam sekitar. Dia nak sangat ekonomi itu pasal apa langsung dia tak pergi scale lah. Sebab keuntungan? Nak keuntungan. Ya, betul. Ya, maknanya sekarang ni mesejnya nanti saya akan tunjukkan bahawa 3 ini, social, ekonomi dan alam sekitar, dia kena seimbang. Kalau tak seimbang, tapi itulah manusia. Gandhi, a famous quotation, the world, the planet, the earth has the resources for everyone need, but not everyone greed. Seketamat halubaan manusia lah yang menjahanamkan dunia kita, menjahanamkan planet kita. Ya. Dan siapa orang ni, kita boleh bincang tepi. Ya. Siapakah orang-orang yang selalu tamat kelompok ini? Alright. So, I would like to show that keadaan ketidakseimbangan ini sebenarnya sudah berlaku sejak 1970 lagi dah. Maksudnya kemampuan, kapasiti planet kita untuk regenerate, untuk stabilkan semula, bila dipanggil the biocapacity ini sudah being breached dan sudah dicemari dan sudah melampaui batas dia ni adalah sejak tahun 1970-an lagi. Jadi bayangkan sekarang ni, maknanya dalam kata lain, planet kita ini hidup dalam keadaan nazak, dalam keadaan terseksa, dalam keadaan batuk, dalam keadaan sakit. Kerana apa? Kerana humanity's ecological footprint, cara hidup kita yang terlalu menekankan industrialization, kemodernan dan ekonomi dan sebagainya. Tidak memikirkan alam sekitar. Daripada 1 phone nak jadi 2 phone. 1 kereta nak jadi 3 kereta. Rumah kecil nak rumah besar. Ya, 1 isteri nak 2 isteri. No, that's a different story. Ya. At least Nur Syahdah tu di sini sikit, maksudnya adalah orang mendengar kan. Alright. Okay. What I'm trying to say here is that the capacity of the earth has been breached to biocapacity itself. Ya. Maknanya sekarang ni, saya rumuskan dalam konteks pengertian, dalam konteks maksudnya, bila kita cakap pasal sustainable development definitionnya, sama seperti yang saya dah cakap tadi, tapi sebagai recall untuk kita move ke different topic, different dimension is development that means, kita dah cakap tadi,
is a good life, is high level of human well-being and ecosystem. Tak perlu dan tidak cukup dan tidak wajar untuk kita menikmati pembangunan, modernization dan sebagainya kalau well-being kita tak terjaga. Apakah artinya kemewahan dunia dan sebagainya kalau kita sakit? Kalau kita tidak lagi dapat menikmati alam sekitar kita. So that is not the good life that we want. Seterusnya, any development activity can be successful if it is a dynamic process that enables everyone to realize their potential. Maknanya sekarang ni dari segi peluang pembangunan yang ada, economic development yang ada, tidak wajar, tidak patut menekankan sebarang anyone, no one left behind. Mesti berlaku adil kepada setiap orang. Maknanya kalau pembangunan itu semakin meluaskan lebar antara kumpulan miskin dan kaya, that's not a sustainable development. But that's what happened now. The gap between the T20, kumpulan yang atas tu dengan kumpulan yang bawah tu semakin besar. Sebab apa? Yang kaya akan terus kaya, yang miskin akan terus miskin. Setuju Hakimah? Yang kaya tu. Tapi kenapa begitu? Sebab sekarang ni macam Cik Miong cakap tadi lah. Sebab dia hanya memikirkan ekonomi. Jadi orang yang miskin macam kita, siapalah kita? So yang kaya tu jugalah yang kontrol bisnes, yang kontrol ekonomi, yang itu jugalah yang akan kaya. So orang miskin yang gambar tadi tu, siapa nak bantu dia? Dan pendidikan di sekolah kita pun tidak menekankan supaya menjadikan kita ini orang yang menekankan pembangunan dan untuk membantu orang-orang sedemikian. Yang kita ajar adalah sains untuk lebih pergi ke bulan dan sebagainya. Bukan sains untuk membantu orang miskin ini. Engineering untuk orang yang begitu, bukan engineering untuk bantu orang yang hidupnya masih lagi bergantung kepada sungai, hidup ini masih lagi bergantung kepada sawah padi dan sebagainya. Engineering kita adalah untuk buat roket, untuk buat kapal terbang. So this is the kind of pendidikan yang saya rasa perlu diubah. Alright, so rumusan lagi satu seperti yang Cik Mion cakap tadi, akhirnya kalau saya boleh mohon perhatian setiap orang, ada dalam ni 57 orang, kalau ditanya nanti apa itu pembangunan lestari, ingat gambar Rajai. Kena ada seimbang antara kestabilan environment, kestabilan ekonomi, kestabilan sosial. Sustainable development itu adalah yang kuning di tengah ini. Dora, can you am I making sense? Maksudnya sekarang ni tak boleh kalau pembangunan tersebut dia berat dekat sini saja, alam sekitar. Tak boleh juga kalau dia hanya kadar sosial, tak boleh juga dari segi nak menjaga alam sekitar. Sebab kalau sekadar asyik nak jaga alam sekitarnya, kita tak boleh tebang pokok. Padahal kita perlu. Tapi tidak salah untuk menebang pokok kalau kita tanam balik ataupun kita buat projek lain supaya bekalan oksigen dan sebagainya tetap ada. Sebab di peringkat pembangunan negara memang kita perlu pun. Sebab itu kalau tengok dari segi politiknya, negara membangun itu menyalahkan kita suruh kita jaga alam sekitar, padahal dia dah ambil semua balak-balak kita, pokok-pokok kita dia dah bawa ke negara dia, misalnya Jepun. Dia dah membangun disebabkan harga pembangunan kita, lepas tu dia suruh kita jaga alam sekitar. That's not fair. Jadi sekarang ni yang nak ditekankan adalah semua benda ni mesti seimbang. Dan keseimbangan yang kuning inilah yang something yang kita perlu berikan kefahaman dan kesedaran. Tetapi kalau pendidikan dekat sekolah kita tak bagi tahu dan tak menerapkan benda ini secara berterusan, Cikgu Shu, benda ni tidak akan berjalan. Sebab kalau setakat sikit-sikit bagi tahu satu subjek sesekali, sejam, seminggu, tak cukup. It has to be a continuous process. Alright, so let me conclude this part of understanding what is sustainable development dalam bahasa yang lebih mudah. Let's watch this video. Boleh dengar ke Puan Nurul? Ke tak dengar? Dengar
Betul, we couldn't hear the Oh, sound. sorry. Yeah. Kaitan dengan kualiti hidup dalam Okay. Okay, dah dengar. terhadap pembangunan lestari dan apakah yang dimaksudkan pembangunan Ni boleh dengar Sejauh manakah pentingnya Boleh. lestari kepada Thank you. alam sekitar? Pembangunan lestari boleh didefinisikan sebagai pembangunan yang dilaksanakan untuk menghindari pelupusan sumber dan memastikan kerosakan minimum ke atas alam semula jadi. Pembangunan lestari memerlukan kemajuan serentak dan seimbang dalam 3 dimensi yang saling bergantung iaitu sosial, ekonomi dan alam sekitar. Kelestarian berkaitan dengan kualiti hidup dalam populasi atau masyarakat sama ada sistem ekonomi, sosial dan alam sekitar. Tujuan pembangunan lestari secara mampan adalah untuk mengimbangi keperluan ekonomi, alam sekitar dan sosial. Ianya juga membolehkan kemakmuran pada masa sekarang dan masa depan. Menerusi sidang kemuncak bumi yang telah diadakan pada tahun 1992 di dalam Agenda 21, matlamat pembangunan lestari itu sendiri adalah untuk membolehkan setiap individu untuk hidup dengan pembangunan fizikal, mental dan rohani. Malangnya manusia melalui corak yang tidak mampan dalam penggunaan sumber mengakibatkan peningkatan kadar perubahan dan seterusnya membawa tahap tekanan yang dialami oleh alam sekitar. Oleh itu, isu pembangunan telah dibincangkan secara serius melalui sidang kepuncak bumi iaitu The Earth Summit pada tahun 1992 di Rio de Janeiro, Brazil. Persidangan ini telah menghasilkan Agenda 21 Doctor, I think you need to unmute because the voice is missing. bencana dan tragedi alam sekitar boleh berlaku di Malaysia akibat segelintir masyarakat yang kurang peka terhadap pembangunan lestari. Antara tragedi yang kita boleh lihat seperti isu pencemaran air yang berlaku di Malaysia. Tragedi yang terbaru adalah di Sungai Kencing, fasa 1 dan fasa 2. Bencana dan pencemaran terhadap alam sekitar disebabkan oleh campur tangan secara keterlaluan oleh manusia. Bukan itu sahaja, hal ini terjadi disebabkan kegagalan mempraktikan pembangunan lestari, kelemahan agensi penguatkuasaan dan kurang pendedahan dalam masyarakat. Kerajaan Malaysia telah membelanjakan ratusan juta untuk merawat dan memelihara alam sekitar akibat mentaliti pencemaran minda kalangan masyarakat yang berada pada takut lama. Ketika Sungai Kencing tercemar pada fasa 1, sejumlah 8.4 juta ringgit telah dibelanjakan. Ia merupakan satu jumlah yang amat tinggi. Oleh itu, langkah untuk mengatasi perlu ditangani. Masyarakat Malaysia perlu turun padam dan tidak sekadar meletakkan tugasan ini kepada kerajaan sahaja. Pendekatan yang bersepadu membabitkan semua pemegang taruh diperlukan bagi menyokong perancangan strategik dan sistematik berteraskan kelestarian dalam menguruskan alam sekitar. Bagi pihak industri pula, tidak boleh sekadar memikirkan keuntungan sahaja, tetapi haruslah bersama-sama memikul tanggungjawab mempertingkatkan kesejahteraan negara. Ia selari dengan pertumbuhan ekonomi untuk memajukan kesesamaan sosial dan dalam masa yang sama memastikan perlindungan alam sekitar terus terjaga. Kesimpulannya, pembangunan lestari amatlah penting untuk kita hayati agar dapat menghindari pelupusan sumber dan memastikan ke atas menjadi. Kesedaran terhadap alam sekitar juga perlu dititik beratkan dalam diri masyarakat Malaysia. Justru, marilah kita bersama-sama mengamalkan pembangunan lestari demi keberlangsungan bagi masa hadapan.
Okay, alright. So I think I will stop that. Daniel, kita habis 10:30 kan? Am I right? Nurul? Betul. Okay, alright. So let's have interactions sessions, yeah. But before that, let me quickly go to some issues. Alright, I'll skip this one. Alright, cerita pembangunan lestari ini bukan cerita yang baru, ya. Cerita dah lama. Dan juga dalam konteks negara pun memang kita kalau tengok wawasan kemakmuran bersama, those students of Form 6 ni akan tengok cerita ni lah, ya, pembangun wawasan kemakmuran bersama, shared prosperity. Dalam itu pun sudah disebutkan kepentingan tentang pembangunan lestari, ya. Dan isu-isu yang dibangkitkan semua yang saya dah cakap tadi lah, memastikan pembangunan ekonomi yang equal, ya, equalities di kalangan semua, tidak kira kaum mana, ya. Itu bukan isu yang perlu. Kalau ikut dari perspektif pembangunan lestari, tak kira lah you bangsa mana, agama mana, they are all equal, no one left behind, ya. So dalam pembangunan lestari, quickly, ya, ada 17 dan saya rasa kalau nak tengok dari kupas secara detail, ini adalah bendanya, ya. 17 itu no poverty pertama, kedua zero hunger, tidak bahasa Melayu lah, ya. Menamatkan kemiskinan, menamatkan kelaparan, nombor 2. Nombor 3, memastikan kehidupan sihat dan menggalakkan kesejahteraan kepada semua masyarakat tanpa mengira lapisan umur. SDG 4, memastikan akses kepada pendidikan yang berkualiti. Sekarang ini apa berlaku adalah semua orang PDPR. Tapi dalam konteks PDPR ini, ya, adakah orang B40 dapat mendapat pendidikan yang berkualiti? Maksudnya yang nak saya angkatkan di sini adalah kalau kita nak tengok dari segi SDG 4, orang yang tidak mampu beli internet connection, they will not be able to undergo the PDPR as like to orang lain yang mampu. Maknanya sekarang ni tidak semua orang mempunyai ruang untuk akses pada pendidikan. Itulah keluarnya cerita sampai yang panjat pokok dan sebagainya. Sebab apa? Sebab dah dia tak ada facility dekat tempat dia, tidak menyediakan dia untuk mendapatkan pendidikan. So itu SDG 4. SDG 5, gender equality, ya, kesamaan gender. So sekarang ni dalam session ini alhamdulillah at least paling tidak kita ada Farhan, kita ada Dura, ada lelaki dan perempuan sama rata, ya. Tapi kalau negara barat dia akan ada satu komponen baru pula, transgender. Sebab apa itu dia kata kesamaan gender, maksudnya kumpulan yang bukan lelaki, bukan wanita. Itu pun menjadi agenda untuk pembangunan lestari juga di negara barat, ya. But we don't iktiraf that, ya, dalam konteks Malaysia. Alright, yang keenam, sorry, ya, saya tak nampak sebab skrin ni. What is that? Apa yang keenam tu, Nega? Merangkumi pengurusan sumber air. Okay. Yang ketujuh, menjamin pencapaian terhadap tenaga berpatutan. I'm taking the English one, the Malay one. Memastikan pekerjaan dan pertumbuhan ekonomi yang lestari, SDG 8. Membina infrastruktur kukuh, mempromosikan industri yang lestari, menggalakkan inovasi, ya. Ke-10, menjadikan kehidupan tempat tinggal semua manusia selamat. Okay, ya. Oh, tadi saya bercakap seorang ke? Sejak? Jadi sekejap je, off mic. Oh, sekejap je. Okay, alright. Okay, turn off. I don't know what happened, ya. Alright, so SDG 10 yang saya cerita di mana ada KLCC dengan gambar tadi itu tidak menepati SDG 10. Maknanya ada kumpulan yang masih miskin, ada kumpulan masih hidup dalam keadaan doif. Dan dekat UIA pun kita nampak, ya, ada kumpulan yang melihat yang masih hidup dekat bangsal, ya. Saya ada gambar-gambar yang kadang-kadang rasa sedih. Dan aktiviti saya setiap minggu weekend so far, ya, adalah turun kepada orang miskin di kampung, di kawasan di Selayang dan tengok macam mana. Ada satu family itu, mak dia kanser, anak dia 2 orang, seorang thalassemia, seorang lagi lumpuh seumur hidup. So this is the kind of family yang ada duduk dekat Selayang. Urban poor dipanggil, miskin bandar. So kalau mengikut SDG 10, this is not sustainable. Ke-11, menjadikan bandar pertamaan Suez selamat, kukuh dan lestari, ya. Seterusnya, right, 12, ya, 13, memastikan langkah tegas dan pantang menangani isu perubahan iklim dunia, climate change. Ya, so ini dah kita biasa dengarlah cerita climate change, ya. Memelihara dan menggunakan sumber lautan dan marine dengan lestari. Ya,
Semuanya dari segi maritime lah, ikan dan sebagainya, itu yang di bawah air, yang di air, yang di darat pun sama juga, memelihara menggunakan sumber daratan dengan lestari. And number 16, ini yang mudah kita bicarakan, adalah mempromosikan keamanan dan keadilan. Dan inilah antara agenda IYC 1, 2, 3, the international aspect, international collaboration, peace and justice. Dan akhir sekali, saudara-saudari yang saya kasih, cikgu-cikgu dan juga yang lain, semua ni tak akan jadi kalau tidak ada SDG 17. Maknanya tidak bersedia untuk bekerjasama. Alright, saya rasa saya now 10 minit. So I will let that one, but because I want to make sure that I would not be going many information, but I would just want to make sure that we have interaction and make sure that everyone understand. So now I don't know, should I pass to Daniel to handle the Q&A sessions? Or I can do it myself. Syahira, Daniel, you still around? Daniel is gone. Okay, tak boleh handle. Okay, alright. So sekarang ni yang saya nak pastikan bahawa adalah sebab kadang-kadang online ni ada lecturer lah, kalau dekat universiti ni kadang-kadang dia seronok tunjuk slide dia, tapi pendengar ni tak faham pun. Sometimes tak tahu dia ke mana. Sekarang ni saya nak make sure that at least everyone have some take home. Okay, alright. Now, selepas mendengar apa yang mendengar apa yang saya katakan itu, sekarang ni pada pandangan saudara-saudari, what would be your actions from tomorrow? Because semalam ke bila session yang sebelum ni, Syahira, that kalau bukan sekarang bila lagi? So and then I saw that Hafiz Good Society is also around. And now I'm asking, siapa-siapa would like to start with, what would be your actions for sustainable development, now or tomorrow? Anyone would like to start first? Just to be sure that we get some important message. Because I know this is one way of making it interactive. Make sure that bagi faham, supaya dapat jadi maknanya malam ni adalah sesuatu that we stay for 1.5 hours. Anyone would like to start with, what will be your actions tomorrow to ensure sustainable development goal, that Malaysia achieve sustainable development goal? Anyone? Neha, you want to start the ball rolling? Yes, please. TV, okay, so I'll try, sir. Sorry? I'll try. Okay, please go on. So sir say, what we must do to make sure we live or we have a better life for tomorrow, right? So for the better life, we must start today by kita kena seimbangkan dari segi sosial, ekonomi dan alam sekitar. Jadi kita kena bersatu padu untuk jaga semualah dari segi kerjasama kita untuk dalam apa-apa lah, dalam pasukan ke, dalam alam sekitar ke, kita nak membersihkan ke. Jadi semua tu kita kena seimbang. Kalau seimbang, baru kita dapat memenuhi wawasan kemakmuran 2030 kita. Ya, itu sahaja. Thank you Neka. Okay, now if I can tanya sikit lagi, now we want to be practical here, Bagi saya satu amalan tidak lestari, and what will you change tomorrow? Sebab tadi you kata kita nak kena bersatu padu dan sebagainya. Apa yang Nega tengok sekarang ini yang tidak lestari that you want to do the change tomorrow? Bagi saya lah, isu semasa ni macam sekarang lah, kita tengok kat satu sungai ni, sungai kat Hulu Langat. Dia macam banyak gila sampah kat sana sebab ramai yang pergi, sebab sekarang kan rentas daerah dah buka, jadi banyak gila orang dan sampah sarap banyak. Jadi kita terpaksa, polis pun macam dia kena halau semua. Jadi untuk mengelakkan perkara ini berlaku, kita kena macam sediakan macam satu tong sampah yang khas untuk setiap kategori sampah tersebut. Macam kita janganlah over sangat macam nak ikut Jepun kan. Jepun tu setiap benda tu dia klasifikasikan ikut kategori tu. So macam penutup botol pun dia asingkan. Kita ni macam kita baru nak start daripada base kan. Kita mulalah macam 5 tong ke. So macam kita asingkan. Macam plastik kita asingkan.
apa lagi, policy kita asingkan, macam tu. So orang yang kita buat dulu, we make the change so that people will follow us. And good. Thank you so much. So sekarang ni Ainul Wafa, if I may ask you, do you practice this separation of garbage? Kan kita biasa ada 3, recycle tu ada paper, ada can, ada apa? Aluminium, yang apa satu lagi? You mengamalkan itu ke tidak? Tidak. Tidak. Okay. So hopefully lah everyone ya. Hopefully sebab sekarang ni all the talks sekolah SDG ni kalau tidak berjaya mengubah satu amalan pun tak jadilah. It is wasted and you will be asked. Dan saya dah tunaikan tanggungjawab saya. Saya dah hopefully terima kasih menjemput saya sebab menunaikan tanggungjawab saya melepaskan amanah ini kepada orang-orang lain kepada yang seterusnya Okay, that one in terms of environment. If I may ask anyone else, Dura, Aisha, if you can, what would be your next action tomorrow for change? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, saya. Saya Raisha daripada SMK Tun Perak, Melaka. Okay. Yang saya dapat, mungkin saya akan spread awareness. Contohnya macam apa yang telah berlaku pada Sungai Kim Kim. Sebenarnya spread awareness kita boleh beritahu orang ramai bahawa siksa-siksa kimia toksik yang maafkan saya. Pasal apa? Tenggelam. Okay. Alright. Ya, betul. Maksud sekarang ni, tapi itulah ceritanya sekarang ni, orang tu bukan tak tahu pun. Dia tahu benda tu bahaya. Dura tiba-tiba jadi pendiam, jadi mute tu pasal apa? Do you still to continue ke? Tak. Okay. Alright. Okay. Tak tahu pasal apa. Tak apa. Anyway, terima kasih atas itu. Maknanya sekarang ni yang kita nak make sure adalah at least, yalah, kita tak boleh nak buat apa dekat dia. There are two things in life, One is within your influence and within your concern, Kita concern tentang itu tapi influence dia kita tak ada. Sekarang ni nak tanya seterusnya dalam konteks social sustainability. Ada orang boleh bercakap, ada orang boleh bagi pandangan. What will you do? Sebab tadi saya dah highlight, saya nak make sure kefahamannya adalah dalam tiga aspek tu. Dalam cerita social sustainability, kelestarian sosial, what will you do? We know that for sure, reality is kalau kita buat reality check, kalau tengok dalam video YouTube banyak yang viral tentang isu-isu racial sama kita. What kind of change that you can do tomorrow? Adam, can get your opinion? Okay, before that, to start with, do you think we are living harmoniously now among racial? I think 50-50 because in my school there's no Chinese, I guess, but have certain Indian. But in my class, tak ada pun Indian or Chinese. So basically all of us is Melayu. Jadi saya biasanya kita pandemik, so kita tak nak ada yang terbeban dengan stress or something. So as a student and as a friend, saya always be a listener for my friends. Macam tu. Okay, good, thank you. Ini satu isu yang memang dah berpanjangan lah. Sama ada kalau katakan kita betul-betul nak memastikan perpaduan, wajarkah kita masih ada sekolah India, sekolah Cina dan sekolah Melayu? Sebab kita bayangkan kalau kita nak expect kita betul-betul ada identiti bangsa Malaysia, kalau sepanjang 5 tahun dekat sekolah, dia tak ada pun. Dekat sekolah tu Melayu saja. How do you expect them to understand? Bila dekat luar, bila dah habis pelajaran, barulah nak start berinteraksi. Nak memahami, yang Cina nak memahami Melayu, Melayu nak memahami India dan sebagainya. That is impossible. That is almost impossible. People like Neha, for example, mungkin ialah sebab dia dah sekolah dekat ni. I don't know, maybe Cik Ming, mungkin your environment, the ecosystem yang you live in, there will be a lot of opportunity to mix. But
not surprising, banyak di kalangannya adalah biasanya sekolah Melayu semua ataupun sekolah Cina semua. How do you expect us to have the actual identity of bangsa Malaysia? So there will definitely no bangsa Malaysia identity. Let's just be honest to ourselves. Yeah, how much we know about Chinese and Indian, and how much Chinese really knows about the detail of the Malay culture. Dan saya sebagai Melayu, ya, kadang-kadang saya rasa bersalah sebab kita selalu sensitif sangat kalau pasal babi, ya. Tetapi we as sensitive as how Indian to beef, to lembu. Yeah, Neha, I'm not sure, maybe you live in a very different environment, yeah? I mean a very mixed environment, but there are Malays who not sensitive at all, and dan tak tahu pun that Indian is very sensitive. Kita harap dia faham sensitif kita tentang babi, but kita tidak. Ya? Dan kita kadang-kadang bila kita serve, we are very sensitive when they serve us pork, but are we not sensitive when we are serving them beef, which can be equally sensitive to them? Yeah? So when we talk about social sustainability, pembangunan lestari, bukan cerita environment saja. These are the kind of issues that need to be changed. Yeah? Okay, alright. So I hope that message is for you to take away. Alright, so kalau saya boleh tanya lagi, Amza, what will be your next action tomorrow? Jimat air, padam lampu, jalan kaki instead of naik kereta, naik motor? Yes. Alamak, lain tak apa bagus lah, Amza. Itu. Cannot hear you. Okay, better. I think mungkin you can switch off your video. Yeah, Hamzah, can you speak without the video? Yes. Yeah, better. Okay, alright. Pun tak jadi jugalah. Sorry lah, Hamzah, we cannot catch you. Okay, Hakimah, what will be your next actions tomorrow? Can you share? Untuk saya rasa saya mungkin share apa yang saya dapat hari ni untuk bagi kesedaran. Diorang bukan tak tahu tapi tak ada kesedaran untuk diri sendiri bertanggungjawab pada alam sekitar, pada sosial dan ekonomi sendiri. Okay. Selain, okay, betul, that one is fine. But selain daripada plan itu, actual actions by yourself. Sebab sekarang ni yang kita perlukan adalah sedikit tindakan, sedikit aksi perubahan daripada diri sendiri, sikit je. Maknanya besok tu you tak nak buang sampah ke, you akan buang sampah pada 3, some little action that you will do tomorrow. Macam kat rumah saya, dia buat satu sistem yang boleh dikitas semula dan tak boleh dikitas semula tapi tak diasingkan pun. Jadi mungkin besok saya akan cuba untuk asingkan setiap sampah tu. Alright, thank you. Ya, tak payahlah macam Sri Neha cakap, tak payah macam Jepun. Jepun ada 21 pengasingan. Kita nak buat 3 dia pun sorry for the language. Sudah tengah-nganga dia nak buat 3 ni pun, ya. Itu pun realiti dia kadang-kadang kita ni berialah asingkan. Mari yang kutip sampah tu dia masukkan je dalam plastik hitam semua sekali. Padahal dekat atas tu 3 asing-asing, bila dia kutip dia masukkan sekali, ya. So tak jadi juga begitu. Alright. Okay. Anyone else? I would love to have voluntary. Anyone would like to say anything and what their plan of actions tomorrow? Selain daripada saya sebut nama, so ada yang nak volunteer? Like Sila, Janani. Janani, yes. Please. Yes. The most important thing right now, I think, starting from tomorrow onwards, I will not be wasting even a single piece of food, even a single perk of rice, because poverty and lackage of food is a really, really big matter nowadays, especially in countries like Africa and so on. So it will be a good thing if I can start saving more food, and my friends also should follow this step in order to make our world a better place for everybody to live in equality. Okay, thank you so much, Janani, raising that. Yeah,
saya turun, I think bulan lepas ya, saya turun pada satu keluarga ni. Waktu kita bagi beras ya, beras sekampit yang 5 kilo tu, dia pada kita 5 kilo, mungkinlah kita tengok background kita ya, tetapi waktu saya bagi pada satu family tu, bagi satu kampit beras 5 kilo, at the same time saya bagi, ada orang bagi RM50 ya, bagi cash. Waktu tu dah dia kata bahawa doktor terima kasih banyak-banyak, sebab dia dah 2 hari memang dia fikir mana duit nak beli beras ya. These are realities ya, dan ini di Selayang tau, di Selayang Gombak, bukan di kawasan pedalaman. So imagine ya, isu cari makanan, nak beli beras, it's a real issues now ya. So saya harap malam ini paling tidak pun ya, kalau ada RM1, RM2 pun letaklah dekat mana-mana. Sekarang ni zaman WhatsApp, zaman banyak sangat info untuk disedekahkan. It's a serious issue. Bersyukurlah kalau saudara-saudari masih ada makanan ya. Sebab tu saya tengok juga kes siapa saya bercakap, saya tak akan suruh dia cerita pasal jaga plastik botol dan sebagainya kalau dia masih struggle untuk letak makanan atas meja dia ya. There's no point of telling them to take care of the environment if they are still struggling to get food on the table, because that's more important ya. That's what it means by sustainable development in the right context ya. Okay, so saya harap dengan message tersebut we can learn together. But for the Muslim especially, if you don't mind, hopefully Neha yang others, I would like to share this video, which I think should leave quite a good message for you untuk renungkan ya. Let me show where is my slide ya. Alright, let me show this video as the last point, as a take-home video for you. Yeah. Hope this. Yeah. Hopefully, a video would send a stronger message. Yeah. Oh, no, not this one. Not this one. Sorry. Not this one. It's this one. Okay. Yeah. Please watch this video. Yeah. Ini tentang wuduk ya. But my message is that tentang penjimatan air. Neha and the others, wuduk ni ambil air semayang ya. Oh, okay sir. Thank you.
Okay, I would like to end there. And you have seen that setiap orang setiap hari memang kita ambil air semayang. So paling tidak kalau tak ingat yang lain tu, in term of perubahan dari segi amalan, please every time you ambil air semayang, tengoklah kalau Nabi ikut sunnah, berapa 1/3 of the 0.5 ml saja jumlah air yang digunakan. Kita I'm sure bila kita buka kan sekuat-kuatnya air tu lagi boleh sebesar-besarnya. So sekarang ni mohonlah renungkan, sebab kalau dalam untuk kerja solat pun Aisyah, kalau dalam buat untuk amalan ini pun kita tidak boleh renungkan perkhidmatan dan tidak laku perkhidmatan, jangan harap yang lain So it applies to others as well even other religion, they are all very very closely related to environment dan sebagainya. So saya rasa cukup itu dulu, 10:29 seminit lagi. Saya harap apa yang saya kongsikan malam ini dapat telah berikan sedikit gambaran tentang apakah artinya MPL, Matlamat Pembangunan Lestari, dan yang lebih penting apakah perubahan dia. Pertama, paling tidak bukan sekadar alam sekitar, sosial dan ekonomi juga. Dan yang penting selepas mendengar ini, at least janjilah pada diri ada satu perubahan. Yang Muslim sekarang ni paling tidak bila nak ambil semayang tu kecilkanlah air. Dan yang lain tu mandi sikit cukuplah, tak payah mandi banyak air. Sebab orang lain sedang struggle untuk dapatkan air. Dan itu juga calon pahala. Kalau tak boleh nak buat sunnah yang lain, itu pun cukuplah. Right. So tadi yang Janani dengan Neha pun dan yang lain juga, sambunglah amalan-amalan lain itu. Dari segi pembuangan sampah, plastik botol dan sebagainya. Ini adalah sedikit sumbangan kita kepada alam sekitar. Dan yang ada kewangan, bantulah mereka, especially dalam musim COVID ini. So saya ucapkan terima kasih atas jemputan. InsyaAllah kita sama-sama memanfaatkan information yang ada dan janji kita melakukan sedikit perubahan walau sekecil mana pun. Thank you so much. I really enjoy tonight. So I pass back to, I don't know whether Daniel is around. If not, then I pass to Syahira lah. Alright, thank you so much Dr. for sharing. And saya berterima kasih juga kepada semua yang turut serta berinteraksi, meng-share, mengkongsikan segala inisiatif, idea-idea yang sangat bernas lah. Saya percaya para pelajar dan juga guru dah boleh nampak apa itu SDG, apa yang kita boleh buat di peringkat kita, semampu kita. Dan saya harap selepas daripada habis program ni, kita dah mulalah. Tak perlu tunggu habis program, esok kita boleh mula esok. Mula dengan jimat air, mula dengan buang sampah ikut kelas-kelas bahan-bahan tu, dan kemudiannya saling mengingatkan. Kesedaran tu bermula daripada saling mengingati. Boleh ingatkan family kita, boleh ingatkan kawan-kawan kita dan juga kita punya community lah. Start small and then it will become big. Okay, itu sahaja saya rasa. Saya harap semua ambil nota apa yang dikongsikan malam ni. Dan kalau Doktor boleh share slide ke nanti? Boleh, nanti saya WhatsApp Okay, baik. Saya akan share kepada guru-guru lah. Nanti boleh buat revision ke apa ke. Okay, baik. Jadi itu sahaja untuk malam ni. Terima kasih untuk masa semua. Selamat malam dan juga jumpa esok pagi. Esok pagi kita ada 3 orang speaker yang akan membentangkan inisiatif-inisiatif yang pernah dilakukan oleh mereka sejajar dengan kehendak SDG ni. Jadi esok kita lagi nampak lah, apa yang saya boleh buat sebagai pelajar. Macam tu. Okay, itu sahaja. Itu sahaja. Okay, terima kasih. Selamat malam. Terima kasih. Alright. Okay, good night. So, moga malam mimpi-mimpi yang lestari. Selamat malam. Kalau tak realiti pun dalam mimpi juga buang sampah pun okey dah. Terima kasih semua. Terima kasih Doktor. Okay, bye. Salam. Bye. Alright, bye. Okey, cikgu-cikgu semua selamat meneruskan perjuangan.
Okay. Terima kasih. Okay, terima kasih semua. Terima kasih.